awak-awak kaman. Aku di pentas ABM nyanyi lagu lepak gila. Tak suka aku tak paksa lagu ballad pun aku ada. Kau bukan budak-budak sudah dewasa, jangan nak mengada-ngada. Bagaimanapun aku berada, dan macam orang gila dia bertanya, awak tak ke mana, awak buat apa, jadi begini jalan ceritanya. Teringat lain kali, coba berdikari, bererti tak perlu call aku lagi. Cobalah kau fikir sendiri, jangan sikit-sikit pula kau tanya, di mana awak ke mana, awak ke mana, awak ke mana, awak di dalam tanah lagi, awak ke mana, awak ke mana, awak ke mana, awak di dalam tanah lagi, awak ke mana, awak ke mana, di mana awak ke mana, awak di dalam tanah lagi, awak ke mana, awak ke mana, awak ke mana, di dalam tanah lagi. Assalamualaikum. Saya sekarang di pentas APM. Dah nak selesai dah. Lagu awak ke mana ni? Saya nak tanya sikit, suka tak? Awak ke mana?